poisson. Des poissons. Satu, dua. Dua sama. Tiga, dua. Tiga, sama. Empat, tiga. Empat sama. Lima empat. Lima sama. Enam lima. Enam sama. Tujuh enam. Delapan, enam. Sembilan, enam. Tujuh, sembilan. Sepuluh, tujuh. Lapan, sepuluh. Sembilan, sepuluh. Sebelas, sembilan. Dua belas sembilan. Sepuluh dua belas. Sebelas dua belas. Tiga belas, sebelas. Dua belas, tiga belas. Empat belas, dua belas. Lima belas, dua belas. Tiga belas, lima belas. Enam belas, tiga belas. Empat belas, enam belas.
17, 14. Lima belas, tujuh belas. Delapan belas, lima belas. Enam belas, lapan belas. Sembilan belas, enam belas. 16, 21, 16, set ketiga.